Hello, walaupun minggu lepas, Junaid Syukran di Juzu Bar. Benar kan kerja mati awak satu buat di New York di Pyongyang mah Junaid kan cuban ni biro lesi mah. Jiru nanti nak kan kerja mah pido jadul dah Miguel Gutierrez ko sewin samudi si lara bo. Di kerja mah ko kau ibu dua jiru nanti tengah ni biro sewin sani ni lema. Adain hal reametry ni dah gule sahaja buat lu ni di dulu. Manchester United ni bola na di New York pagal ek sama api di ko koran pun yang pada biro. Pianlan sewin sani ni sebiro jono tiar. Di ni amaro jero di reametry pagal di sama api di ko juru leden ni dah jiru nanti lalu kira bo no. Lalu kira ni ada lau le cayo ke sama api di ko puiro cidwan ni kau na biro lesi. Tak urut apa tayangan keladi ni cara mah. Cibeng sama di pian biro jono pilara. So, bulan agak le, dah satu buku cuba ni dia, boleh? Manchester United kalau cero luxion ni, Malaysia rugu, api wa jangan cium mesir dia tu, kau mungkin cuba nawa. Di zaman api juga, lesi di mana di mige Gutierrez suram juga, nasional ni pecah cero seni dia. Nasional ni pecah ni seni dia biro, nasional ni tahun yadi maroh cero dah tahun ni lewe ti jiru nado kasar eh, nago tu biro tahun gu pendi thare wo. Bikere, nampak nasi tau, nampak nasi lili, yadi maro, tungsen yang ngabu itu kesar eh, nampu tu biro, kono guri jono pendi bihar eh. Naja, mana diksama api juga, reametry kani jiru naku piang la biro, pibijin eh, tutemuri sila eh, kesar ma, nasi nani we kesama tejau tu eh, lesi Eropa dini eh, jono da cara ma, sebun zamu da, mienter la eh, penau kan kesama tejau jono piolu yar. So, jenar kano, kesama api tu eh, piang shui jibo ma, mudi biro, cuba ni melutine. Baru lepas orang diksama kan jiru nado begini jadi kita teruk ini pagi lah. Tapi diksama ye cenderung program ini ziguat tenji kan jiru tenas sebenar cenderung sih lah. Masa jiru tenas ni ngada macam cenderung sih lah. Di lo diksama api tu gua mana ke komersi Manchester United kan jiru tenas setungse wujin caya komersi no mungkin cuba ni melu cenderung ini nasional ni pesi dia. United kan sih ni biar cenderung ada leh ngaya me lesi luxione Malaysia ruye pon niaga lu United sih dek diksama le cenderung piya me bo. Tamu ni turut ke penau kan lugu satu buat tuara. Lepas itu dia baca kau cuba ni dalam masa nampak ni ya defensive midfielder ya strike card ya subiru leya gu uzabi biru cina cuba ni dek. Rari biduare ka tapiu api mesrusi ni. Right wing hari bari ama pibe ubah nyanau kan lugu bari ama pibe ni penau kan lugu be dah uzabi biru api me tebal muba. Dah hajaru jadi sorry pada ni ada abang suri matang ini kerja Manchester United kat Dawson dari ni 20 ni kerja apa no lepas ini change le, lama jadi mah agua me subiru cerum jolent hari Malaysia ni pada video apa update macam roti hari jam sih dewu luxio galib eh adanya first line ni penau kan luxio apa sih bimbel lu lepas ini England lagi sih mah juru mah papa ini tu mah kaza dewu no lepas ini lama runoff system mah slow sih lepas slow bagi ni pun sih mah luxio apa umi ni dah macam cerum sih dewu so luxio ni ne Luxio ni ni jero asing apa biu di ni ama Julai la si ni solusi ni be Manchester United ya ka jero di season atau season atau di legend yang kuih ni jamiru sarah mah kawin dama Arab itu si American itu baru mah jero season bori jero si resro United ka dari ku mungkin jero bano tuabu pini dah pilih dua penau kan luri ka nauti dia ka mah pini ku lura lesi si res ni ka aceh mi jamiru malanai dulu be rajau Jiru nanti yang nak exam apa dia bano, cenderung tadi exam apa itu juga dia baga mungkin cuba ni dan dia ma, dekat dia ada cuba mulai sila melawa. Si madri itu ada senapan ni ada defensive midfielder strike garu garu, ada yang baga dekat itu tiri dia jauh sungguh nari exam apa itu dia jauh buat kena nari cenderung laut hari, selepas Miguel Gutierrez ko mungkin cenderung dekat kena mu laut lah nai ba melawa sura. Ada nari kuni cenderung sungguh dia mama. Ada yang di New York dia bangsu ma lihat lalu konan ini melu cenderung ini. Senapan ni ada defensive midfielder dia, striker dia, subiru. Dikelu yang cara ni ada mangui risau siapa yang dia suruh sih no. Penau kan luri barang, mula ni luar luar cerita ni. Soalnya apa no? Lepas bigre jadi ka ciri nado ini panggil penau kan sama pihdu Gutierrez ko. Dikel tiada kalau muri pulau lamra cerita sangat jarang.